1% itu sendiri kita tengok. Jadi pesakit yang berisiko tinggi ini adalah semua orang boleh dijangkiti borel petasis ini, any age boleh dapat borel petasis, tetapi mereka yang paling bahaya merupakan bayi, especially bayi yang less than 6 months, di mana dia tidak lagi lengkap imunisasi diberikan dan mereka masih mempunyai tahap imuniti yang belum matang. Jadi disebabkan itu body bayi tersebut tidak dapat melawan jangkitan dan mereka adalah golongan paling berisiko dan dia boleh menyebabkan kematian, boleh menyebabkan sawan, komplikasi-komplikasi sebegitu yang kita nak elakkan daripada terjadi, especially dalam golongan yang bayi yang kurang daripada 6 bulan. Jadi bagi bayi yang belum mendapat imunisasi vaksinasi yang lengkap itu, yang mungkin di bawah 6 bulan, apa langkah-langkah pencegahan ibu bapa dan orang sekeliling ini supaya bayi tersebut tidak terdedah dengan penyakit batuk kokol ini, Dr. Wan? Okey, jadi Encik Nazri cakap tadi, saya quote balik, dia adalah salah satu penyakit cegah vaksin. Jadi vaksin boleh digunakan dan vaksin ini telah sedia ada dalam kita punya program NIP, National Program Imunisasi Kebangsaan, di mana vaksin untuk mencegah penyakit pertasis ini diberikan dalam bentuk 6 serangkai dan diberikan pada umur 2, 3, 5 bulan dan juga booster dose pada umur 18 bulan. Jadi vaksin ini diberikan dalam bentuk 6 serangkai di mana waktu bayi menerima vaksin ini, dia terima vaksin DTaP, iaitu mencegah difteria, tetanus, kancing gigi dan juga pertasis, Hep B, IPV dan HIV, which is hepatitis B, polio dan juga jangkitan hemofilus influenza type B. Jadi semua kanak-kanak diberikan percuma pelalian ini